Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah salatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Ini saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk kita berwakaf di portal Wakaf Pahang di bawah Majlis Agama Islam dan Adat Resam di Pahang ataupun Wakaf Pahang Muib ya. Jadi ini cara kepada kaedah ya, kepada siapa yang bertanya berkenaan dengan portal ni, macam mana nak berwakaf di portal wakaffaham.my. Mula tuan-tuan pergi ke di sini wakaffaham.my. Okey. Sini adalah halaman utama dia. Kemudian klik di sini ya. Wakaf dan wakaf tunai projek ni di bawah ni, ni wakaf tunai projek. Okey, di situ. Maka kita akan tengok ya di loading ni. Kita akan tengok ini projek-projek wakaf ya. Sebabkan kita nak mempromosikan wakaf pembinaan surau Pondok Zawiyah Kiswah. Kita tunjuk macam mana kita nak derma ataupun nak ada wakaf di sini ya. Kita ambil temeluh dulu. Klik di temeluh. Kemudian klik di keagamaan. Baru kita cari carian dia. Okey, di bahagian temeluh ni ada dua projek. Pembinaan Surau Pondok Zawiyah Kiswah dan penggantian kapet Masjid Sultan Haji Ahmad Shah Temeluh. Ini projek kita ya. Ini projek yang valid ya, dah disahkan oleh Wakaf Pahang dan berada dalam sistem portal Wakaf Pahang di sini ya. Tengok perkembangan projek. Ini projek kita, perkembangan kita boleh baca di sini. Negeri Pencian Kutipan. Okey, boleh tekan di Wakaf Pahang, wakaf sekarang ni, wakaf sekarang. Ya, kalau nak share di Facebook, di WhatsApp ada di sini. Tekan di sini. Isilah nama kita di sini ya. Nama kita seperti dalam kad pengenalan. Contoh ini nama saya. Okey. Dan IC. Pembimbit dah ada letter itu. Nama email. Okey. Daerah pembayar Temeluh. Okey. Kita nak derma RM5 ya, mudahnya jumlah keseluruhan RM5. Okey, jumlah keseluruhan RM5, kita tekan. Hantar, kita hantar. Okey, tekan hantar ni ya. Ada pasti untuk hantar. Saya dengan ini mewakafkan sebanyak RM5 selama-lamanya kerana Allah Ta'ala. Ya, saya wakafkan. Katakan saya wakafkan. Okey. Macam FPS dia lah ni. Online, ambil online banking, select bank, then to your FPX, pay now. Macam lagging sikit ya. Macam berat kot. Nampaknya Pusat Kutipan Zakat Pahang merchant dia, merchant name dia, RM1.4. Ambil
kawan kita continue dia tunjuk cara ya. Okay, confirm. Ada kat Mai kita, Mai kita sahkan sekejap lagi. Approve, kita approve, done. Okay, tengok apa jadi ya. Oh, successful. Okay, RM5.50. Return to merchant page. Payment successful. RM5.50. Sabar ya tuan-tuan ya. Jazakumullah khairan kasira wa jazakumullahu ahsanal jazak. Semoga Allah menganugerahkan sebaik-baik ganjaran ke atas harta yang diwakafkan, diberikan keberkatan. Ini dia ya. Ini resit rasmi kita. Kita boleh print ya. Ini nama saya. Okey, pembinaan surau. Ini resit kita ya. Resit ni kita boleh gunakan untuk kita dapatkan pengecualian 10% daripada pendapatan aggregate kita di lembaga hasil ya. Ini dia. Dan ini menunjukkan apa namanya nama di portal kita ni valid ya, ataupun legal, bukan illegal, legal. Ini nama nombor resit kita. Okey, kita boleh download untuk kita print. Kita save wakaf faham, maklumat wakaf bagi nama saya. Okey, itu saja tuan-tuan semua. Kaedah berwakaf di Wakaf Faham ya. Dan kemudian kita tengok ya. Terus kita tengok ke. Okey, ada penambahan ke? Tak ada penambahan ni ya, di sini ya. Tengok projek kita. Okey, ada penambahan. 103130. Mana kalau kita masuk RM1 pun tetap akan naik di sini ya. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.